بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnatihi la amma ba'd Yang dihormati pengurusi imam-imam adian takwasa masjid teliput Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla, Kerana pada malam ini 19 Disember 23 6 Jumaat al-Akhirah 45 Kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Rahmat Allah tidak pernah terhenti Rahmat Allah Ta'ala tidak pernah terhenti Maknanya selagi rahmat terbuka Kita teruskan bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla Minta Allah Ta'ala beri kepada kita yang terbaik untuk dunia Dan akhirat kita insya Allah. Bagi jemaah yang ada kitab Kita masih lagi dalam bab yang ke Lima Tajuk dia Di mana Allah di hati kita Kita nak cari Setara mana kita rasa takut Gerun Gementar Kepada Allah Azza wa Jalla Bila nak buat maksiat Ataupun cuai daripada melakukan ibadat Kalau tak rasa apa-apa Bermakna hati kita hilang lost hilang dari radar maka ini satu keadaan yang cukup cemas merbahaya kita kena kembali mencari hati kita di mana dia baik para jemaah sekalian kita masuk kepada perbincangan kita ini mencegah kemungkaran ada beberapa perkara di antaranya sifat yang paling kuat boleh mencegah kemungkaran dalam diri manusia iaitu sifat malu sifatul haya bila orang yang ada sifat malu insyaallah malu nak buat maksiat jangan salah guna pula mana tak pergi masjid tu malu kau orang ai oh ni karut punya jadi dia kata malu nak buat maksiat ha, itu yang dikatakan sifatul haya al mahmudah yang terpuji yang sepatutnya kena ada dalam jiwa kita Hilang hak ni banyak kerosakan akan berlaku. Baik, dalam kitab kita ni kita dah bincang tentang ada beberapa perkara untuk merealisasikan sifat malu dalam hidup kita ni ada lima perkara. Lima sifat malu. Kita dah dah baca dalam siri yang lepas iaitu yang pertama Apabila kita mahu berbuat perkara yang melanggi, melanggari syariat Allah Adakah kita tak rasa malu pada diri kita sendiri atau tidak Eh aku ni hamba Allah Allah bagi rezeki pada aku ni banyak Tiba-tiba aku langgar perintah Allah Ini di antara benda ajaib Tak malu ke diri sendiri ha, Satu Yang kedua kita kena malu pada makhluk Allah makhluk Allah taala semuanya bertasbih kepada Allah tak ada buat tak ada buat benda yang karut kita manusia yang ada akal menderhakai Allah azza wajalla ini yang kedua orang yang buat maksiat makhluk makhluk Tuhan dia tengok dia perhati tengok apalah dia ni tak malu ke Tuhan tak malu ke haiwan ha jadi kita tengok maknanya kalau buat benda mungkar dengan maksiat sama labor awak dengan saya kata di hayawan. itu masalah kita yang berlaku pada, tak malu pada makhluk jadi kita kena malu pada makhluk makhluk Allah azza wajalla pokok kayu semuanya akan jadi saksi di hadapan Allah azza wajalla bahawa makhluk ni buat maksiat di sini jadi kita malu di antara makhluk yang kita kena malu besar Iaitulah adik ayam kata dia ahli ibadat dia kata mu jangan jangan lebih jangan lebih malu daripada ayam ayam bangun pagi lagi berzikir kita duduk keroh lagi pada masa itu ha sudah dia kata mai kasar dia punya tajuk dia malu pada malu ke ayam ayam pukul 5 bangun dah kita pukul 5 bangun juga bangun buat air pasti 20 ha tidak jadilah kita Baik, sambungnya kita yang ketiga. Buka kita. Yang ketiga muka surat 121. Kita bila nak buat maksiat ataupun cuai daripada benda yang nak buat ibadat, kita kena malu pada malaikat. Ha, ini di antara kita kena malu al haya'u minal malaikah. Kita kena malu pada malaikat. Sebab apa? Sebab malaikat ni dia tak duduk jauh dengan kita. Malaikat dia duduk sebelah kita ya ada sokmo bersama dengan kita itu dia panggil malaikat jadi malaikat ni duduk sebelah kita tiba-tiba kita tak malu ke dia benar tengok beberapa soalan dilontarkan supaya kita berfikir pernah tak kita rasa seperti diri kita ni dijaga oleh malaikat mungkin kita biasa dengan jagaan daripada anak, isteri, ayah, mak jaga kita Oh saya masa kecil dia mak jaga kita bila tua anak jaga. Tapi kita terasa ke tidak kita sebenarnya dijaga oleh malaikat. Buktinya kita buat analogi mudah di sini supaya kita mudah berfikir. Buktinya kalau kita nak tidur, kita ambil kuih Tak sebelah ni kuih letak apa ni makanan sebelah, lepas kita tidur. Sedar-sedar tidur penuh. Sini penuh dengan dengan ayat semu, hok ni penuh dengan lipah. Dalam mulut kita dalam hidung kita tak ada masuk. Kenapa tak masuk? Ha, nah, tengok dalam Al-Quran, tengok dalam kitab kita ni, dalam Al-Quran surah Ar-Ra'd ayat 11, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Bagi manusia ada malaikat-malaikat yang selalu mengikutinya, mu'aqibat silih berganti. Yahfazunahu bi amrillah yahfazunahu min amrillah mereka bergiliran di muka bumi dan di, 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 muka di belakang semua ada malaikat mereka menjaganya atas perintah Allah azza wajalla ini kita kata alhamdulillah kita ada pengawal security ada security tak payah bayar gaji al imamul mujahid rahimahullah seorang ulama tafsir berkata tidaklah bagi seorang hamba itu kecuali dia memiliki malaikat yang diperintahkan untuk menjaganya nama dia malaikat ni hafazah tulis nama mereka hafazah anak anak perempuan orang nama hafizah kan dia hafazah kat bagi atas kerja dia nya menjaga kita ketika kita tidur atau jaga menjaga kita dari gangguan jin manusia dan haiwan-haiwan pengganggu jika ada sesuatu yang akan mencelakakannya malaikat akan mengatakan kepadanya awas hati-hati Malaikat dia berbisik tapi kita tak dengar Kalau kita dengar lain Kecuali sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah menimpanya Maka dia lepas Mana kalau kita di Allah Ta'ala tulis tak kena Ketika itu malaikat jaga Waktu nak kena dia terlepas Sebab takdir Allah Ta'ala dia tak langgar Tuhan kata biar ni kena Pasal aku nak uji hamba aku ni Ujian Allah Ta'ala kita dah bincang dari sini lepas Sama ada untuk naik darjat Bagi orang yang baik kalau diuji untuk naik darjat orang yang tak baik diuji untuk kembali yutan balik ke jalan ke jalan Allah Subhanahuwataala. Malaikat yang menjaga kita ialah malaikat hafazah bermaksud penjaga, pengawal. Ada dua malaikat yang menjaga pada sebelah siang dan dua lagi menjaga pada sebelah malam. Para malaikat ini sama saling bertemu pada solat subuh dan asar mana syih malaikat ni subuh satu shift asar satu kumpulan dia tukar tukar pagi dengan petang hak malam dia bermula dengan asar sampai ke subuh esok yang subuh jaga sampai ke asar jadi kita ada dua dua syih menurut Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah SAW bersabda maka apabila Allah bertanya perihal ini kepada malaikat jadi malaikat hok naik ni, hok jaga kita pagi dia naik. Hok petak naik. Allah tanya dia. Apa keadaan hamba aku? Hamba aku tu fulan, yang mu jaga dia tu. Apa keadaan? Dengan ni tuan-tuan. Kami datang kepada mereka, mereka sedang solat. Allahu akbar. Waktu aku nak ambil tugas pagi tadi, dia tengah semaya Mai subuh. Waktu saya naik tadi, petang, dia tengah solat asar. Hadis ini dalam Ahmad. Alangkah indahnya jawapan yang diberikan oleh malaikat hafazah. Tak kala menghadap Allah selepas silih berganti menjaga kita. Bayangkan jika kita sengaja melewat-lewatkan solat. Solat fardu. Subuh dengan asar. Bagaimana agak malaikat nak jawab apa kepada Allah? Waktu saya tu ambil tugas tadi, dia tengah tidur. Waktu saya naik tadi dia tengah kerja, tengah makan. Hah. Nak kata apa? Ha. Waktu turun tadi dia tidur, waktu saya naik duk kedai kopi dia. Orang okay, ada semaya di masjid. Ya Rabbi ya Karim ya Allah. Kita kena terasa malu laporan mereka. Rekod malaikat buruk lapor ke keadaan kita kepada Allah Azza wa Jalla Allah Taala berfirman dalam apa ni dalam Al Quran, "Hafizu al Salawati wa Salatil wusta wa Qumarillahi Qani'in". Pelihara lah kamu akan salat. Mana kena buat salat? Wa Salatil Musta' majoriti ulama kata salat asar. Kenapa asar disebut? Sebab dua waktu ni waktu tu kasif malaikat. Malaikat pagi, malaikat malam dia tu kasih. Jadi kita tuan-tuan berusaha sebalik mungkin. Wak biarlah malaikat lapor kita dalam keadaan kita solat, dia naik juga. Hak malaikat malam pula mari nak ambil tugas kita duk solat, dia mari subuh esok, dia naik subuh esok kita duk solat. Bahagia ke tidak? Allahu akbar. Ini kita kena rasa malu. Ay, aku ni tak pergi masjid ni. Malaikat lapor kepada Allah Taala aku duk tidur. Allah. Nah, jadi kita akan terasa suasana begitu. Selain itu, adanya malaikat pencatat amalan yang mengawasi kita dalam surah Al-Infitar ayat 10 hingga 12 Allah Taala sebut wa inna 'alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'al Padahal sesungguhnya bagi kamu ada dua malaikat yang mengawas menjaga apa yang kita buat dia panggil kiraman katibin malaikat yang menulis yang mulia di sisi Allah Azza wa Jalla dan mencatat pekerjaanmu mereka mengetahui apa yang kamu kerjakan. jadi dia tahu apa kita buat. Malaikat ni dua tiga kategori malaikat. Satu dia panggil malaikat hafazah, kau ni jaga kita di mana saja kita pergi. Yang kedua dia panggil malaikat pencatat amalan, ha ni juga dia tulis. Satu lagi dia panggil malaikat rahmat. Ah ini dia pilih tempat. Kita mari masjid dia duduk sekali. Kita pergi tempat maksiat dia tak ikut. Kita balik rumah tengok kategori. Kalau rumah kita mesra malaikat, tak ada patung-patung dalam rumah, tak ada muzik-muzik bunyi-bunyian yang pelik-pelik, tidak ada benda-benda yang mungkar, malaikat masuk. Kalau tidak, tak pergi, pakai tak masuk. Balik eh rumah demo tidak mesra malaikat. Ah ha, sebab itulah ana buat satu tajuk nasihat, kita kata biarlah rumah kita rumah mesra malaikat rahmat. Tuan-tuan kena ingat Dalam rumah kita tu persekitaran yang mesra Kita kena ada dalam rumah kita ni Bilik kosong tak ada Gambar-gambar tak ada Patung-patung tak ada Waktu kita sakit duduk situ Barulah Malaikat Rahmat dia masuk Ni anak-anak Zerah orang tua sakit Tepi pala orang tua tu TV besar Besar TV Betul lah cerita pula Cerita orang okay, duduk Laki-laki perempuan duduk mengorak kita kata kesiannya oh, ni. Dia nak mati dah. dia tak sendiri tayar TV sini malaikat rahmat tak masuk dah. Dia kata cuculah hok jaga tengok. Kata kita tengok lain eh, lah jangan buat lagu ni. Dan kita pun gambar dalam bilik ni biar ada kalau kata bilik ibadat kita, bilik solat kita. Nah, malam-malam kita tahajud situ, kita semaya sunat. kita buat satu bilik. Dia panggil bilik mesra malaikat. Nah, supaya bila kita rasa tak sedap kepala, tak sedap hati, dia duduk situ. kalau tidak payah nak buat gambar-gambar ni, ay, oleh orang yang gambar kawin kato situ orang ni gambar kombo orang ini gambar macam-macam gambar dia ada pergi luar negara buat balik patung pergi patung tu patung ni eh, beli mekah ni patung utak eh asalkah hayawan bernyawa cukup sekok patung tu beli mekah tak kira beli mekah kau beli mana lah ni bukan ukuran mari daripada mekah kau mari mekah pun bukan buat situ buat di tak tahu mari mana Orang okay, jual ni dia tak kira apa Asalkan ada fulus masuk. Baiklah. Uh, setiap orang akan diiringi oleh dua malaikat sebelah kanan bertugas mencatat amal baik yang kiri bertugas mencatat amalan buruk Allah mustahil malulah kamu kepada dua malaikat yang selalu mencatat dosa-dosa kita baik dosa besar atau dosa kecil Dua malaikat ini mengawasi gerak geri kamu Menilai isi hati kamu Dan memberitahu semua kegiatan kamu kepada Allah Azza wa Jalla Isu malaikat tahu dah isi hati kita Naam Sebab itulah dalam hadis kata Innamal amalu bin niat Amalah kita kena niat Kalau kita niat, niat adalah hati Kalau malaikat tak tahu macam mana dia nak tulis ah Itu dia panggil Mereka tidak pernah lupa dan tidak pernah tidur Mereka selalu memperlihatkan, memperhatikan kemaksiatan yang kamu kerjakan Dan mereka selalu melaksanakan Dan tidak pernah menentang apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla Jadi meleki je ja mereka lah saksi akan atas kebaikan dan keburukanmu Mereka akan bersama-sama dalam barisanmu apabila kamu termasuk orang yang taat pada Allah. Jadi kalau kita duduk masjid ini dia duduk sekali dengan kita al ah, hakwa ilmu dia duduk sekali dengan kita. Kita duduk mengaji Quran duduk sekali dengan kita. Allahu akbar. Mereka akan mengutarakan kesaksian mereka dengan penuh amanah pada hari kiamat. Hari yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla iaitu hari laporan dibentangkan amalan pada hari kiamat. Allahumma sturna ya Oleh sebab itu kita kena sedar kita kena ambil berat bahawa kita hidup bersama sebenarnya di bawah kawalan para malaikat dan malaikat juga ada yang malu pada manusia sifat malaikat ni malu satu dia sifat malu satu lagi malaikat dia bersih bersih busung-busung tak malu tengok dalam dalam riwayat hadis muslim dalam ni Sayyidina Uthman ni hayi sifat malu Nabi duduk cakap kain dia selok sampai lutut. Bila Osman mari dia betul kain. Sahabat tanya Abu Bakar masuk tak betul. Umar masuk tak betul. Osman masuk betul kenapa? Dia kata in Osman rajulun hayy. Seorang sahabat yang pemalu sifat dia kalau tengok kain Nabi selok gitu dia tak masuk. Nah, itu sifat dia. Kan? Yastahi minhul malaikat. Malaikat malu dia. Nah, jadi sifat malaikat di antaranya dia malu sebab itulah kalau orang buat buat apa ni mungkar maksiat benda-benda yang tidak itu malaikat tak pergi dekat malaikat rahmat dia tak masuk nah, malaikat pencatat gig lah mana pun kepok ke kepek ke nah lopak atas betah ke lopak atas bawah ke ada lalu dia tulis nah itu juru rekod tak ada masalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat faham bagaimana sifat sahabatnya yang satu ini iaitu Uthman radhiyallahu anhu Malu Sayyidina Usman bukanlah satu kelemahan Malu adalah tanda keimanan Sebagaimana apa ni Nabi sebut dalam hadis uh, Daripada kitab-kitab yang terdulu Iza lam tastahi fasnak masyid Kalau hilang dah sifat malu dalam dirimu Buatlah mu nak buat apa Habis kita nah. Mu nak buat apa? Buat Sifat malu sudah tidak ada Nak kata apa nah, sebab itulah Hana waktu orang viralkan istilah Ni tak ada isu politik ni, isu masyarakat. Orang istilah satu masa dulu malu apa bosku. Kita marah. Budak-budak masa tu kita tegur, dia jawab kita, malu apa bosku? Kata, jangan dok tolor kak, orang nasihat awak jangan buat benda tak baik, dia dok main malu apa bosku. Jadi ini satu, kita ni dalam masyarakat jangan normalisasikan budaya-budaya yang buruk. Ni sehari dua ni keluar pula dalam TikTok Orang pergi motivasi di sekolah Ajar anak-anak di sekolah Suruh nyanyi Keluar lagu cinta kepada cikgu Hak laki-laki ke cikgu perempuan Budak perempuan ke cikgu laki-laki Apa benda yang kita nak didik budak lagu ni Daripada kecil lagi Ajar budak hilang sifat malu Allah mustahil Kalau hilang sifat malu tak ada lah Al hayaa fa innal hayaa minal iman. Dalam hadis Nabi kata malu tu setengah daripada tanda keimanan kepada Allah Taala. Malu nak buat maksiat. Kalau malu nak mengaji, malu nak pergi masjid itu bukan bukan tanda iman. Itu salah guna ayat iman nama dia lagu tu. Satu lagi sifat malaikat tadi iaitu dia tak suka benda busuk. Tak suka benda busuk. Nabi kalau daun ada jenis daun kan, macam daun bawang, daun apa daun kuras, orang Arab kata daun kuras. Enggak apa daun kuras ni? Hak orang bos dalam sup tu bangun sikit tu makan. Kucar. Kucar ni. Hak bangun, Nabi tak makan. Nabi dia tak makan benda tu bang. Lis orang tanya kenapa Rasulullah? Dia kata makanlah pun aku sebab anak unaji Aku selalu cakap dengan malaikat. Malaikat ni sakit hidung dia kata benda tu bang ada benda kita makan benda bangun busuk sakit hidung. Dia tak makan dekat. Padahal itulah tuan-tuan orang isak okok ni Payah malaikat rahmat duduk dekat. Kau sedap bawa kau. Orang yang isap rokok dia kata sedap. Kita orang tak isa ni tak sedap ni. Dia kata ustaz isap juga jadi sedap. Uh, kuat juga mainan eh dia. Ha, uh, sebut rokok ajak-ajak ni boleh lepas tak lagi pulak keluar. Uh, itu masalah kita. Malaikat tak suka. Nabi bagi tahu pada orang yang nak pergi masjid. Pakai baju cantik-cantik bersih-bersih. Pakai wangi-wangi. Innal malaikat ta <tentr>. ta'azza mimma ya ta'azza min adam malaikat sakit hidung dia dengan kita sakit hidung bau busuk dia pun tak suka baik kita pindah kepada yang keempat yang keempat hendaklah kita malu pada orang-orang yang orang-orang soleh di kalangan kita bila nak buat maksiat kita kena malu pada orang baik-baik orang soleh jika kita terasa ingin melakukan perkara maksiat atau dan kemungkaran, kita malu kepada imam. Kalau di masjid ni kita malu kepada imam. Malu ke ustaz hodok mengajar kita. Malu ke pegawai agama, malu kepada siapa-siapalah orang baik-baik, orang-orang soleh yang kita anggap dia ni orang soleh. Kita kena tak masai aku ni kalau buat benda tak baik. Tahu betul imam, malu. Tahu ke ustaz, malu tak malu. Malu kita Anak kata kawan Jadi kita kena mak. Dalam hadis uh, Daripada Sa'id bin Zaid al-Ansari Ada seorang yang minta Minta wasiat Ya Rasulullah aku sini Wasiat pada aku Maka kata Nabi SAW Aku wasiat pada kamu agar kamu malu kepada Allah sebagaimana kamu malu kepada orang soleh di kalangan kamu mana istahi minallahi haqqal haya mu malu lah kepada Allah Taala dengan benar-benar malu sebagaimana kita malu kepada orang-orang yang soleh di kalangan kita ay malu kita kadang-kadang malu malu tak malu ada kita ana banyak kali dah cerita mungkin cerita dah sini dulu tapi nak cerita pula setengah-setengah orang -setengah bila buat kenduri majlis kahwin anak dia panggil ustaz lagi tapi majlis tu nampak macam tidak mesra ustaz. Dunia bercampur anak pengantin pun tak tutup aurat, juru mekap pula pondar, laki-laki. Bila ustaz mai kat sipu-sipu sipu jak, jak dia kata lagi nak minta maaf. Maaf lah ustaz maaf. Kata maaf apa nya? Maaf lah budak-budak tu. Kata dia ada penyakit. Dia mai ada dan mai budak-budak tu, ada bareh dah tu gigi sungguh, ada sungguh pun dia duduk ngongik, -ngongik kata kerja apa pun apa dia ada eh, inilah budak pengantin lah tu kita kata subhanallah jadi orang-orang baik suka kawan dengan ustaz ustaz dia malu tapi tidak memberi kesan dalam jiwa dia kita kata apa benda faedah ha, barang. bila adanya orang-orang soleh adakah kita rasa malu untuk melakukan kemungkaran atau tidak kalau rasa malu kita kata Alhamdulillah elok kita buat dua majlis lah tak? ni majlis orang soleh ustaz-ustaz mari duduk sini ni majlis orang kita melompat sama kita buat dua kemoh tulis kita, kemoh ustaz sini barulah nampak mesra sikit ni ustaz mari duduk sini juga nyanyi orang kita baik sepatutnya kita rasa malu lah bila orang soleh mari di hadapan imam kita bolehkah kita bermesra dan bergurau bergurau senda dengan wanita yang bukan mahram tulis tu dia tulis muhrim tu salah tulis mahram dengan bagi bagi atas mahram di hadapan ustaz atau ustazah eh dulu kita rasa lagu tu oh ustaz mari pakak lari hok tu aurat apo berselodah lagi cari kain kain tu duduk kain tu duduk ustaz mari kita tahu dia lari tu. Lo ni mana ada? Mengga ustaz pun Eh tak mudah juga. Ni sekarang ada Facebook ni. Allahu Kadang-kadang kita tengok ustaz berasa nak am friend tapi tak leh. Ya? Dia kata kau nak pula tu. Balas bila dengan dia dah. Hari jadi kau, hari anniversary dia panggil apa ni? Hari ulang tahun perkahwinan kau. Allahu akbar. Belah kek suak bini. Cium letak di Facebook. Lepas tu siapa lagi masyarakat nak ambil contoh, kuduah Kalau ustaz buat, tak okey kita tak boleh buat tu ayat dia Ada satu kes tu Dia balas sama dia Nak ambil juru mereka mana Eh dia kata juru mereka tu, hukum dia tu Bapa, saya boleh nombor telefon dia ni Masa tu imam ni kuhanuk dia baru ni Jangan main Masa tu lah kata di ulama Dosa kecil jadi besar dengan sebab orang buat dia ni tokoh yang diikut oleh orang. Kalau orang lain rasa 50, kalau ustaz buat 100 Pasal seolah-olah lesen menghalalkan benda haram dengan sebab perbuatan ustaz. Hati-hatilah kita ni. Kadang-kadang kita tengok dia ceramah sedap. Bercakap bab Al-Quran, bercakap bab sunnah ni kok kita tengok besar Comel lah. Eh, amari hari jadi bini, besuak juga dalam Facebook. Oh, Allah kata tak ada aruh lah Lepas tu mari video kita kita tutup kata saya tengok. tak sengo. Tak gamak nak tengok dah. Ayat dia dengan perbuatan tak sama. Apa nak cari siapa sini? Tak ada arah dah. Dalam kitab ni kata malu pada orang soleh. Siapa orang soleh yang kita nak buat contoh sekarang? Ini penceramah-penceramah sebahagian daripada kita pula. Dia ni bercakap kalau buat laki-laki perempuan, eh hey ya Allah Tuhan. Tak malu patut Sebut benda-benda yang orang panggil lucah lah sini. Nah, depan-depan wanita, cikgu sama cikgu, dia ustaz tapi bercakap juga orang panggil tak belapik. Dalam Quran pun saya kata hunna libasul lakum, isterimu pakaian pada kamu. Dia pergi pakai derek. Jadi inilah di antara krisis kita berlaku sekarang ini dia panggil krisis Kodua Krisis moral nak cari ikon, nak cari contoh siapa yang kita boleh buat contoh. Yang ini payahlah. Jadi itulah para jemaah sekalian kita rasa sukar lah. Sepatutnya apabila bersama orang soleh, bersama dengan sahabat yang soleh. Jadi boleh tak, boleh tak kita buat benda-benda yang tak baik, sepatutnya tak buat. Tapi tidak ada contoh. Krisis kita hari ini dia panggil krisis uh, azmatul qudwah. Bahasa Arab kata. Krisis nak cari ikon, nak cari contoh, itu yang paling payah. Ha, paling senang. Pasal itulah adalah, adalah hadis dalam kata-kata sahabat dia katalah tak tadu bila, bil ahya mu jangan buat contoh pada orang yang masih hidup fa innal ahya la tak manu al fitnah orang yang masih hidup tidak aman fitnah kita kata saya ikut orang ni ikut orang ni ikut orang ini dua tahun lagi dia tu lopak lah kelain pula nah, baru ini mulai -mulai. Labuh, ni molek molek bini pun terleku labuh lah ni terleku beli tekak kena lutut pun nah, nak kata kawan jadi macam jadi kita ikutlah dia kata iqtadu bil amwa cari orang yang sudah mati yang ada tanda-tanda husnul khatimah ikut orang itu lebih kita selamat insyaallah inilah yang dikatakan malu pada orang soleh sepatutnya jadi kalau ada orang soleh kita tak buat kita malu untuk menjadikan diri sendiri yang banyak dosa dan kekurangan kita malu untuk berkelakuan kurang sopan dan melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat Allah itulah asas kita untuk membentuk sifat malu pada Allah azza wajalla jadi kita berpindah kepada malu yang tertinggi Al-Haya'ul A'la Iaitulah Al-Haya'u Minallah Kita malu pada Allah Azza wa Jalla Ini yang kelima Sifat malu yang kelima Malu pada Allah Rasa malu yang paling tinggi kedudukannya Yang paling mulia keadaannya Dan paling utama untuk kita perhatikan Adalah rasa malu kepada Allah Azza wa Jalla malu kepada Allah adalah malu yang paling besar dan perlu kita kena ingat. Ingat malu kepada Allah Taala hak ni besar sekali. Sebabnya ia berkaitan dengan akidah kita. Daripada kecil sampai tua kita belajar sifat Allah. Kalau kita orang Malaysia ni sifat 20. Kalau tanya sifat 20 bukan sangat hafal biasa sekali dengan lagu dia ingat. Betul tak? Ingat. Hmm. Kita tahu Allah Taala mendengar. Tapi waktu nak mengumpat tak ingat ke sifat Allah Taala kaunuhu samian. Kita teringat Allah Taala apa ni melihat waktu nak buat benda tak baik terlupa kepada kaunuhu basiran. Waktu nak mencuri, waktu nak merompak, duduk di mana ilmu Allah? Kaunuhu aliman duduk di mana? Sebab itulah bagi anak-anak anak lama dah kita nasihat pada para jemaah kita ni, kita kata sifat Allah untuk dihayati bukan untuk dijadikan polemik. Lah ni kalau sebut sifat Allah setengah-setengah kan jadi ayat nak balah. Ha sifat Allah Taala jadi tempat hentam. La sifat Allah untuk kita hayati, untuk kita pasang ke dalam hati kita, tak berani nak wasiat sebab Allah Taala mendengar, Allah Taala melihat, Allah Taala mengetahui. Bila kalau ada sifat ini, inilah akibatnya apabila kita sudah kehilangan sifat malu kepada Allah, seolah-olah kita tidak ada Tuhan. Seolah-olah macam kita tak ingat masa nak buat maksiat tu, tak ingat Tuhan nak tengok. Bukanlah bermaksud kita tidak kita kata tidak ada wujud Allah. Ia hanyalah gambaran hidup kita yang mana Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu sempurna sifatnya tetapi apabila Allah itu tidak ada dalam jiwa kita, tidak terpahak dalam hati kita, Itulah yang menyebabkan sehingga kita berani melanggar perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Kata-kata hikmah daripada ulama, kalau kamu berani melakukan maksiat ketika sunyi, itu dikira kamu telah melakukan satu benda yang besar kesalahannya. Waktu ada orang tak buat, tak ada orang gomo. Lah. Tetapi kalau kamu berbuat maksiat dan kalau kamu menyangka Allah Taala tidak akan dapat melihat kamu maka orang itu telah menjadi kufur naudzubillah eh awak-awak maksiat ni mu tahu Tuhan tahu tahu habis Allah lalai ghaflah lupa astagfirullah dosa dosa kita minta ampun tapi kata mu buat maksiat dia mu tahu Tuhan tahu eh, Tuhan mana tahu kufur orang oh, itu sebab dia menafikan sifat Allah Taala kaunuhu basiran kaunuhu aliman jadi orang nafi sifat Allah Taala ni tidak ada tidak ada Tuhan bagi dia. Hmm. Sungguh celaka wahai saudaraku jika kebenaran keberanian kamu membuat maksiat adalah kerana kamu meyakini bahawa Allah tidak melihat. Tak. Maka alangkah besar kekufuran. Dan jika kamu mengetahui Allah Taala tahu, maka alangkah parah keburukan kamu dan adalah sedikit rasa malu kita kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah firman Allah Taala yang bermaksud dalam surah An-Nisa 108 yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Mereka sembunyi dari manusia tapi mereka tidak bersembunyi dari Allah. Tak mungkin. Manusia kita boleh tuduh. Kita boleh susu. Nah. Semalam saya buat dengan seorang peguam. Loyal Dia mari sambil-sambil minum. Kita kata apa kejayaan awak? dia dia cakaplah dia boleh lepas orang ni orang ni orang ni hak sebenarnya dia salah ke tak salah kita tanya sebenarnya orang tu bersalah ke tidak kalau mengikut ke zahirnya salah tapi kenapa awak lepas dia lepas dengan teknikal je lepas dengan teknikal salah tulis surat apa lah prosedur salah kita kata tak apalah kita atas dunia lepas tapi ingat di akhirat tidak ada lepas sebab itulah Nabi sebut dalam hadis Innama aqdi Nabi kata aku jatuhkan hukuman mengikut apa yang aku dengar Tapi kalau benda tak betul Walaupun aku kata boleh kau ni Tanah ni contohnya Tapi kalau tak betul Mu ambil juga Mu tahu tak betul Kamu makanlah lapin neraka aku Kenapa Nabi tak jatuh hukum dengan wahyu Lak. Kalau Nabi jatuhkan hukuman dengan wahyu Abu Bakar nanti nak ambil wahyu mana Sayyidina Abu Bakar tak ada wahyu. Maka Nabi tak guna wahyu dia dalam bab qada, dalam bab kehakiman sebab qada ni perlu pada hujah. Tapi Nabi jatuh hukum dia persebut. Innama aqdi. Aku jatuh hukum berdasarkan hujahmu. Siapa dia pandai hujah dia lepas. Siapa dia pandai hujah dia lepas. Dia boleh ke dia. Tapi ingat kalau mu tahu mu, benda tak betul mu ambil maknanya keputusan qadi bukan menghalalkan benda yang haram bukan mengharamkan benda yang halal di sisi Allah Azza Wajalla, tapi undang-undang dunia memang lepas Allahu Akbar itu yang kita takut sekarang takut dia kata dia ketawa kata suka lah suka nah. sebab itulah bila ada kih apa-apa kata ustaz saman lah bukan senang nak saman kalau kita saman kita punya. dia bayar 10 ribu kita bayar ke peguam berapa loyal-loyal lah jawabnya kita nak jawab tu baiklah Mari kita balik ke tajuk kita ni, tak habis main sarah kau Terlalu banyak ayat-ayat Al-Quran yang menyebut kepada kita tentang sifat Allah. Tentang sifat Allah Allah yang Maha melihat walau di mana kita berada dan tidak ada yang tersembunyi darinya segala yang kita lakukan semuanya Allah Taala. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Tidakkah dia mengetahui bahawa sungguhnya Allah Taala melihat segala amal perbuatan kita tahu Tahu tapi macam tak tahu. Surah Al Al-Alaq ayat 14. Inna Allah kana alaikum raqiba. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasi kamu. Surah An-Nisa. Jadi kalau kita rasa tak malu lagi kepada Allah. Bermakna kita memang dalam keadaan yang parah. Baik. Timbul lagi soalan. Bagaimana kita nak timbulkan dalam hati kita ni. Sifatul haya. Sifat rasa malu pada Allah Azza wa Jalla dalam buku ringkas ini saya senaraikan di sini ada empat sifat kita ambil secara ringkas insyaAllah ha? setakat mana yang sempat yang pertama Anak baca tajuk ya isi kandungan tuan, tuan baca dalam buku ni yang pertama banyakkan mengingati Allah seperti mana yang dilakukan oleh ahli ibadat seorang so, ahli ibadat mana kita kena ingat berolah dia beza dengan kita ingat dengan kita takut, kita ingat. Sama juga saya buat satu soalan selalu kita tanya, apa beza di antara takut mati dengan ingat kematian? Orang yang takut mati dia tak si mati. Betul tak? Orang yang ingat kematian dia buat persiapan untuk mati. Nah, itu beza. Jadi kita pun jangan kata aku tahu Allah ada, aku tahu. lah. Itu akidah kita kita tahu Allah ada, tapi yang kita nak sekarang ni nak menimbulkan sifat malu Kita kena menjiwai bahawa Kita ni sentiasa ingat kepada Allah Azza wa Jalla Jangan duduk main-main Seorang ulama nama dia Sahal bin Amrullah At-Tustari rahimahullah seorang ahli ibadat dikisahkan ketika beliau berumur 3 tahun. Dia tengok pak saudara dia Muhammad bin Siwar selalu beribadat. Maka bila dia tengok anak zara dia ni malam malam dia bangun tengok ita pak zara dia solat dia tak bangun budak. Maka dia ajar kepada budak ni tiga perkara. Ha, dia dia ajar kepada budak ni tiga perkara. Tu untuk tanda. Tiga ni kita masuk dalam hati kita. Kita masuk pada anak kita, masuk pada cucu kita. Kalau melekah ni insya-Allah kita bahagia. Apa dia dia kata? Allah ma'in Allah bersama dengan aku. Mana Tuhan ada sokmongnya kita Tak ada benda tersembunyi Allah Allah yarani Allah Ta'ala tengok aku Allah Ta'ala tengok aku Dua Allahu naziri Allah Ta'ala perhati kepada aku Ataupun Allahu naziri Allah yuraqib Yuraqib Tiga benda Tuhan bersama kita Tuhan tengok kita Tuhan mengawas kita dia, dia ajar anak dia ni Hari-hari mu kata tiga kata Pagi kata, petai kata. Nak tidur kata. Akhir sekali Alhamdulillah, budak ni jadi baik dan jadilah seorang min salafus salih nama dia sahal at-tustari dididik oleh pak saudara dia dengan tiga sifat sini Allah mai Allah bersama kita Allah tengok pada kita Allah taklah perhatikan kita letak dalam hati kita ni tiga perkara insyaallah mudah-mudahan Allah taala selamatkan kita daripada fitnah dunia, aman kita di akhirat. Baiklah. Yang kedua, perkara yang kedua yang kita kena buat, kita kena melihat betapa banyak nikmat dan kurnian Allah yang diberikan kepada kita. Kita tengok, Allah taala bagi nikmat banyak kepada kita, kurniannya banyak. Kita kena sentiasa ingat akan nikmat-nikmat yang telah Allah taala berikan kepada kita. Sesungguhnya begitu banyak nikmat yang Allah berikan tapi kenapa kita masih lagi buat maksiat langgar SOP langgar perintah Allah Tuhan beri pada kita harta kita pergi buat maksiat Tuhan kita buat bagi pada kita sihat kita pergi tempat benda mungkar kenapa Allah Taala beri pada kita mulut kita tak gunakan untuk nasihat untuk berzikir tapi untuk benda-benda lain Nikmat yang Allah Taala telah beri kepada kita cukup banyak tapi kenapa kita terlalu perlu tamak nak buat benda-benda yang tidak sepatutnya kepada Allah Azza wa Jalla cuba kita bayangkan jikalau Allah Taala mengambil satu nikmat daripada kita adakah kita sedih ataupun tidak ha, ingatlah. dalam buku ni menarik satu cerita dikata Ibnu As-Sama pergi mengadap Sultan Harun Ar-Rasyid khalifah masa tu uh, Harun Sultan minta air segelas nak air segelah telaga Ibnu Samad tengok dia duduk air dia kata tuanku ayuhal malik kalaulah kalau lah air tak dapat kita dah hagar ni nak mati tengah pada pasir ni tiba-tiba mari seorang nak bagi air segelah tapi dia kata mu kena bayar dengan separuh daripada kerajaan mu mu lepas tidak, kata, kata baik pada mati baik lepas kerajaan minum sudah minum Tuan, tuanku dia tanya Andai kata lepas kita minum Air tak boleh keluar Nak kencing tak boleh Mari doktor kata, saya boleh ubatkan awak Tapi syarat awak kena bayar separuh lagi Kerajaanmu, bayar ke tak bayar Eh, main ke tak boleh kencing Tanya doktor, tak. nak tidur pun tak boleh Nak makan pun tak boleh, bayar Dia kata, tuan Itulah nilai dunia Tak padai dengan segelah air nilai dunia menangis sultan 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 dulu jangan baca cerita seribu satu malam Allah kalau baca seribu satu malam Harun al-Rasyid ni buruk sangat perangai siapa dia lah penjahat buat cerita kagum baca kau tak baca cerita seribu satu malam tak baca muncul baca ramah pembaca membaca sini ha. itu cerita maknanya kita dengan nilai nilai nikmat Allah Ta'ala ni sangat besar jangan guna nikmat Allah Taala begini nikmat kita langgar jangan. Baik, kita pindah kepada tip yang ketiga. Sentiasa berasa takut dan akan gugurnya amalan. Takut gugurnya amalan. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda la a'lamanna aqwama min ummati. Nabi kata aku tahu melihat beberapa kaum daripada umat aku ni eh, dia dia akhir esok dia datang bawa Pahala amsal jiba tihamah Bukit besar Mekah Pahala dia banyak Mana kuat ibadat dia Maya dia, ada Sedekah ada Macam-macam ada Tapi bila sampai di akhirat Pahala dia Faya ja'aluhu Allahu azza haba'an mansura. Pahala dia bu terbanya tiup di angin. Tak ni gagap apa. Sahabat-sahabat terkejut. Qila ya Rasulullah sifhum lana jallihim lana. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunjukkan pada kami siapa orang tu Supaya kami berhati-hati Tidak jadi macam dia Rugi ni Ibadat kuat Pahala hilang Nabi SAW tahu Mereka ni saudara kamu Duduk masjid sekali Pergi Mekah sekali Pergi haji pun sekali Kuliah sekali pergi ha, Solat malam kuat Tapi ingat Iza khalau bimaharimillah Intahakuha Apabila dia duduk dia-dia Tak ada orang ada benda depan dia maksiat dia buat oh sudah hadis ni dalam dia menajah jadi kata di para ulama orang tengok zahir dia orang cium tangan cium tangan cium kepala setengah-setengah hak -setengah tu cium kaki lagi tak wali besar tapi orang ni bila duduk dia dia tak ada orang buat maksiat zaman kita hari ni mudahlah nak buat maksiat tak bangun malam buka handphone boleh tengok cerita-cerita karut tengok main-main anak sekali pergi ziarah di haji di Madinah nak pergi cari waris kita cari-cari orang lain tidur belako dia kayak mau haji dia mengatuk kalau pagi tengah malam ni. ada seorang pak cik tengok cerita dangdut dalam bilik hotel eh kata pak jiwa buat apa tu oh kanyak dia kayak subhanallah kata habis hari sako kita mari haji boleh mari tengok cerita ni eh penat dia orang tua ni panjang lagi kita ceramah dia. Jangan punah banyak ni. ni tak saya kata pergi mana-mana. Dia dah dalam telefon kita buka buka -buk apa boleh. Nah, kalau bi maharimil ataupun ni yang kita bimbang ni percampuran di alam maya ni. Pukul 2 pagi duk main WhatsApp laki-laki perempuan. Tok laki tidur sebelah bini duk WhatsApp dengan orang lain. Ni fenomena baru ni pula mahkamah di mana ada yang ada mau baca sehari dua ni kan. Mahkamah membatalkan undang-undang mengoraknya bini orang tak disaman. Eh, kita tak ngorak Ustaz, kita gora aja tu. Ahli-ahli masjid lepas-lepas kuliah sambil-sambil duduk minum teh tangga masjid gora. La mungkar. Jangan main-main. Kita ada pihak cotik atas kepala, tapi duduk main gora mu aku ini sahih. Bahaya sebab Allah sebut Nabi sebut di sini di antara orangnya bila dia tidak terasa maksiat itu satu benda yang salah sebab zahirnya orang apotju ju iaz billah ini yang kita rasa takut hari ni takut kita tengok macam ni Allahumma musta'an baiklah yang terakhir yang keempat kita mengetahui dan berusaha memunculkan kesedaran bahawa Allah melihat setiap keadaan dan gerak gerik kita di mana saja berada ingat balik tiga kata-kata tadi tiga sifat Allah Taala Allah mendengar Allah melihat Allah mengetahui pasoklah tiga sifat ini dalam hati kita cukuplah Allah sebagai pelindung penjaga kita amin ya rabbal alamin kalau tidak apa kita nak buat hilang sifat malu pada Allah tak malu pada manusia lebih dahsyat lagi pasal itulah ana nak jalan nak pergi masjid ada sebuah masjid tak jauh lah sini betul lah ana mari lewat mari lewat siapa tu jangan jalan jalan siapa-siapa bunyi orang semaya ada di masjid masjid kita nak pergi kuliah tanya tepi masjid je dekat ada kedai kopi penuh orang nak makan sini kita tanya dia, mana masjid? Tak dia nak tunjuk. Kita kata ramai dia mau kenyang sini. Orang yang duduk masjid di masjid duduk ngak ngak makan tepi masjid. Si tu kata subhanallah. Eh takut tuan-tuan. Baiklah sebagai penutup. Itulah lima cara bagaimana untuk kita cegah diri daripada melakukan kemungkaran dan dosa. Sebagai seorang muslim wajib baginya untuk selalu merasakan dirinya diawasi oleh Allah pada setiap waktu dari awal kehidupannya hinggalah ke akhir hayatnya rugilah rasailah bahawa Allah SWT melihatnya mengetahui rahsia-rahsianya memerhatikan semua amal perbuatannya dan mengamati apa saja dikerjakan oleh oleh semua jiwa semua manusia dengan cara ini insya Allah seorang mukmin akan selalu merasakan keagungan Allah dan kesempurnaannya tenteram ketika ingat namanya merasakan ketenangan ketika taat padanya sentiasa mahu menjadi jiran dekat dengan Allah dan sentiasa menghadap kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau ini yang adalah sifat insya-Allah kita selamat. Mudah-mudahan Allah Taala cerahkan hati kita, lapangkan dada kita, masukkan sifat khauf, khasyah, takut kepada Allah dan sentiasa mengingati Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah di antara doa yang Nabi kita ajar kepada Sayyidina Muaz, Nabi kita pegang tangan Muaz. Nabi kata Muaz, "Inni uhibbuk, aku sayang kepada mu, mu jangan tinggal baca doa ni." Malam ni saya juga Baca doa ni kepada tuan-tuan dan puan-puan Seolah-olah kita nampak Nabi pegang tangan Muaz Cuba katalah lah Allahumma A'inni ala zikrika Wa syukrika Wa husni ibadati Ya Allah bantulah aku Hamba mu ni Untuk sentiasa ingat pada Allah Kalau tak ingat Allah Inilah punca kita tak malu kepada Tuhan Wa syukrika Sentiasa syukur Allah Ta'ala dengan melakukan ibadat wa ibadatika dan melakukan ibadat dengan sempurna jangan reka ibadat kita buat hak nabi kita ajar itu tiga doa tuan-tuan jangan lupa setiap lepas solat imam baca ke imam tak baca itu tidak jadi masalah yang penting kita baca baiklah akhir subhanakallahumma hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين